Good morning. Let's do this. Please check that you have all your hand carried items with you. It was a pleasure having you on board, and we hope. Alright. Hi guys, jangan lupa makan roti ayam. Insyaallah rezeki hari ini eh. Terima kasih Ayam Cafe. Korang kena datang tau. Ayam Cafe. Okay. Kota Bahru. Huh? Kota Bahru. Tu, ni roti ayam. Datin, yes, I love you, Datin. I love you. Mwah. Ni dia. Ni dia. Thank you, Anju. Singgah Ayang Gepe. Akhirnya, mimpi saya jadi nyata. Oh, mimpi saya jadi nyata. Yeah. Ni masakan laksam. Yeah. Thank you, sister. Thank you. Nak sayur banyak. Ais sejuk. Nak sejuk. Nak letak ais tak? Boleh? So good, Bismillah Rahim. I love laksam so much. Lepas tu makan dengan sayur banyak-banyak. Sekejap. Macam ni sambal belacan sedap ni. Kalau tak apa, basi. Yalah, kita nak makan. Sedap ni. Masya Allah, sedapnya. Sedapnya. Untuk kakak kita. Jangan tamat. Hello, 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 hello. Cakap hi. Hi. Hello. Hi. My friend, Kak Kola. My friend. My sisters. Orang kalau panggil, saya panggil dia, akak dia pergi kan. Makan mana? Selalu tak boleh. Itu tak boleh. Tak boleh.